Menyusuri lorong-lorong tenang di sebuah pekan kecil bernama Behrang 2020. Tersembunyi kisah yang mungkin tidak pernah kita dengari. Kami diberi peluang untuk mendekati, mengenali dan mencicipi sendiri keunikan rasa yang tersungging di sebalik nama Pa' Bengkulu. Di sinilah terletaknya sebuah rumah bias, namun di dalamnya tersimpan keistimewaan luar biasa. Sebuah seni warisan yang dibentuk dengan penuh kasih dan ketelitian. Assalamualaikum. Uh, nama Kak Ira. Okey, ramai memang panggil Ira je lah. Kak 35 tahun. Asalnya akak memang tak reti buat tak buku-buku ni. Okey. Disebabkan suami akak, suami akak lah bagi dorongan bagi semangat dia kata. Ah yang apa salah kalau kita buat tak bengkulu dia kata. Orang suka tak bengkulu kita naik kerana tak bengkulu ni. Okey. Sebab dia kata biasa kuih ni orang lama-lama je yang suka. Oh. So bila dah macam tu mula kat rasa kat fikir orang nak ke makan budak-budak sekarang nak ke ni kuih lama ni cakap. Ha. Nak yang kata boleh lah dia kata buat lah dia suruh buat Hebat. tapi era tak ada tibu buat ni bang ada. Ha mana reti kuih tak bengkulu pun. jujur ya, yang akak cakap akak pun tak tahu. Suami yang tahu. Ha kiranya keluarga belah suami. Ini sebenarnya resipi mak mentua. Oh. Ha so akak belajar. So suami dah kata gitu, okey tak apalah. Lagi pun kebetulan suami pun memang suka kuih ni. Kalau boleh tak nak kuih ni pun post tau. Asal usul tak bengkulu ni daripada Indonesia. Oh, Sumatera oh, Indonesia. Indonesia ya bawa ke sini. Okey walaupun oh, uh, ya, uh, Walaupun uh, mentua akak bukan orang Bengkulu uh, Tapi dia belajar benda ni ha. Uh. So benda ni dia buat uh, Dia buat kat rumah Anak-anaknya pun suka So masa suami bagi akak rasa pun Oh sedap kuih ni ha, uh, Walaupun kuih dia klasik ha, uh, Dia kiranya sebaris dengan kuih-kuih tradisional kita lah Cuma dia ni asal daripada Bengkulu sana kan Sumatera Indonesia ha. Hmm. Bawa berdagang ke sini Kuih ni rumit je akak bagi tahu Agak rumit Kalau senam buat sekali dah tentu jadi kan ha. Ni buat dua tiga kali baru jadi dek Ya yeah, satu nak berbentuk dia Lagi satu tekstur dia yang kita nak Ha, so kalau dulu makan gitu keras sikit kan ha, Orang nak kena cicah So kita modernkan sikit kita bagi makan gitu Sedap lembut yeah, lembut. lembut sikit ha, So makan macam tu budak pun boleh makan ha, Ya yeah, tak kira, kira sangat ha, kira. kira makan. Uh, kiranya ketahanan kuih ni Ikut depends lah Dia ada setengah boleh tahan seminggu uh, Ada setengah boleh tahan sampai ke sebulan Kering kalau masakan tu kering sedikit dah akan tahan sampai ke sebulan Ah, lain sungguh oh. lain. Ah, tak nenas, kita lebih kepada bater majerin. Ah, macam tak bengkulu lebih kepada santan. Kita makan dia rasa lemak-lemak. Hmm. Dia rasa macam ala-ala kuih bangkit sikit kena dia. Ya, flavor asal dia original dia inti kelapa. Okey, inti kelapa. Dia macam inti kuih koci. Tahu kuih koci? Ah, oh, kuih, oh. kuih koci. Okey, ini inti kelapa dan asal kedua-duanya inti nenas. Okey, dalam satu box tu akan letak 10 biji. Okey, dalam sepuluh biji satu box harga RM13. Nenas dan kelapa. Ya. Hmm. Ya. Yeah. yeah. buat macam tu tujuannya bagi kita uh, buat murah. So, biar orang lain sama-sama dapat rasa. Haa, ah, gitu. So, okay, tak lah yang ni mahal, yang ni mahal. So, kos bahan tu pun memang agak orang kata premium jugalah. Kos dia kan sebab kita guna yang bahan-bahan segar je. Okey. Disebabkan macam tu, aku kata tak takpelah. Semua orang boleh rasa sukses Insya Allah memang ada Okay, kita kan macam mana pun Daripada bawah kan Daripada bawah Kalau boleh akan nak kembangkan lagi Kalau cita-cita Kak sebenarnya akan nak ada kedai atau hilang sendiri lah ha, Harapan begitulah Tapi tak apa kata orang kata Mana boleh terus senang kan ha, Macam mana susah dahulu Barulah senang kemudian So itulah cita-cita kak Kalau boleh ada Kedai sendirilah ha, nak perkembangkan makanan tradisional, makanan ringan tradisional ni kan. Ha, kalau boleh akak harapan akak benda ni kalau boleh tak nak pupus dia berpanjangan. So uh, orang kata generasi akan datang kenal kuih-kuih ni. Ha, akan nak macam tu ha.